Pemerintahan kita pindah kepada dia untuk berfungsi kita berfungsi siapa sebenarnya kita dalam Malaysia dan bagaimana sebuah negara itu telah kehilangan kuasa. Jadi itu mantap kongsi kita akan tengok dan kalau boleh kita sama-sama nilai dan selepas ini semua di tangan keputusan itu ada di tangan kita. Ya jadi sebelum bertemu dua kali katakan kami pada hari ini adalah berbentuk pada NGO yang bukan satu berbentuk pada politik ya, UPS. Dari UPS berbuat mempunyai satu misi tujuan untuk mendukung keperluan negara Sabah. Ya, jadi kenapa saya katakan negara Sabah kita akan tengok sama-sama dan yang kita beritahu ini bukan terlalu arif, cuma serba sedikit telah di briefing oleh Datuk Dokter dan dengan itu kalau apa yang saya sampaikan pun kalau saya baca mas, kalau beliau mau diterima ya. Dan sebelum itu bikin masuk dari pihak ini yang tidak bersama-sama seluruh visi yang lainnya asal api hati-hati punya kalau nggak baik. Kenapa orang bersama kita tersebut semua tidak perlu mengulang lagi dan ya walau menyuarakan kamu bisa kita kerajaan ya kita kerajaan, tetapi kita kerajaan yang sudah tahu apa tuntutan dan hak kita dalam sebuah negara Sabah. Kita selama ini telah ditakutkan oleh UMNO PM di era pemerintahan Mahathir. Jadi gambar RM 100 itu jadi urutan dan kita sebagai penduduk yang mempunyai satu hak yang mutlak nggak kita takut. Sebab kita tidak tahu apa hak kita dalam negara Sabah. Jadi dengan itu Datuk telah memikirkan satu poin dari pelaksanaan bagaimana menuntut hak ini maka wujudlah UPS. Jadi kenapa UPS wujud? Kita sama-sama tengok ya. UPS wujud dalam negara Sabah. UPS merupakan satu pergerakan NGO ataupun bebas. Dia tidak terikat dengan mana-mana parti tempatan yang terdapat dalam negara Sabah. Ya. Yang kedua, penyedar dan pemberi ilmu. Ini yang paling penting sebab tidak ada satupun pemimpin kita di Sabah yang menyedarkan kita memberi ilmu siapa kita dalam Sabah. Malah kita akan ditakutkan dengan tuntutan apabila kita menuntut hak kita yang sebenarnya. Sebab itulah Datuk Dr. Jeffrey telah ditangkap karena menuntut perkara 20. Salahkah seorang yang berhak terhadap negara itu menuntut? Inilah kegelapan pemimpin kita. Cuma Datuk Dr. Jeffrey saja yang mampu memberi kesadaran kepada kita dan memberi ilmu siapa kita di dalam Sabah. Kemudian perkara yang ketiga, kenapa yang dia muncul adalah mendesak. Mendesak maksud yang sini ialah mendesak kerajaan untuk menuntut hak negara Sabah. Sebab selama ini belum ada badan-badan yang tertentu untuk berani sambil ke hadapan menuntut hak negara Sabah. Jadi tidak mengerti negara saja. Kita akan lihat nanti bukti dia. Sebab masih ramai rakyat kita sendiri orang Sabah bertanya, apa bukti kamu Sabah ini sebuah negara? Orang besar yang menjawab dirinya, adakah di Sabah ini wujud selepas Malaysia ataupun Sabah ini wujud sebelum Malaysia? Jadi mengapa tertolak penyatu paduan apabila kita sudah mempunyai ilmu, kita sudah dibebaskan dengan fakta sebenar,
maka kita akan bersatu untuk menuntut hak-hak negara salah. Oke. Jadi itu adalah misi dan visi UPS. Pemerintah telah membebaskan sahabat Sarawak daripada jajahan, eksploitasi ekonomi dan rakyat anak daripada kepinggiran dan kemiskinan kita. Ini tidak perlu saya uraikan di sini sebab ada yang akan menerangkan dengan lebih jelas. Oke, ini adalah misi dan visi global. Kedua, kondisi dan UBS menetapkan sahabat Sarawak sebagai komponen mereka yang bebas politik berautonomi. Di sinilah saudara-saudara kota Sabah sudah hilang sebenarnya, sudah dicabut, sudah dirampas dan ini kata bermula era penjajahan Malaya terhadap negara Sabah. Ya, pasal konsulat kita untuk mentakdir Sabah tanpa perlibatan daripada tanah Melayu. Kemudian demokrasi, terutama dalam progresif dari segi ekonomi. Sebab ini akan dirungkaikan dalam bab yang lain dan akan dirumus nanti oleh satu dokter yang sekarang ini berada di DK dan akan dalam pergerakan menuju ke kampung susuran. Betul kita semua, oke? Baik, dari kita bermula pada sejarah dahulu. Sejarah ini sangat penting. Karena banyak kita yang tidak tahu sejarah. Maka tadi saya cek dengan kawan, dia bagi tahu saya. Sahabat tidak merdeka, dia bagi tahu. Kemudian dia bagi tahu sahabat merdeka 30 Ogos 1963. Jadi di sini sangat jelas bahwa pengetahuannya tentang sejarah sahabat kemerdekaan Sabah tidak cukup. Dia cuma mendengar, tidak membaca. Oke, jadi kita tunggu di sini bab satu ini. Ini adalah kali keramat bagi negara Sabah. Merdeka pada 31 Ogos 1963. Bukan seperti dalam lagu Mendiang Sudirman tanggal 31/57. Itu lagu pun satu permohonan terhadap negara Sabah. Ini adalah tarik kemerdekaan Sabah daripada kolonial British yang telah disaksikan oleh Sir William Gooding dan terakhir Lord Bowyer. Ya, jadi ini pada 1 Ogos 1963 inilah yang telah dikatakan oleh Sir William Gooding. Hari ini adalah hari yang bersejarah bagi Sabah. Ia menandakan permulaan kepada pemerintahan sendiri dan kemerdekaan dan berakhirnya penjajahan. Nah, tetapi kita tengok selepas ini apa ini Sabah merdeka cuma 2 minggu saja. Selepas itu tertuburlah satu gagasan yang dipanggil gagasan Malaysia pada 16 September 1963. Berita penting lagi ini. Kalau dahulu dalam perkara 19, perkara 20 ME 63, perkara 18 kita punya TYT yang terutama negeri, Tuan Mentor Teramatnya dari sebenarnya ialah yang diperkuat negara dan ini termaktub dalam perkara 20. Oke, ini adalah yang berkuat negara. Sistem kerajaan Sabah Merauke ialah kabinet bermiliki, tidak sama dengan di Malaya yang cuma yang berbentuk eksekutif pelaksana. Tetapi di Sabah dan Merauke yang berbentuk mempunyai TYT, Kepala Menteri dan Menteri dan sebagainya. Ya, kemudian lagu resmi dari Sabah. Ini kita akan beresmi. Ya, merdeka sepanjang masa, itu seperti itu. Jadi Sabah negeri merdeka. Jadi sebelum kita berdemokrasi, sebenarnya itu alai turut ambil sendiri, bayar kemerdekaan. Kita hormat dulu lagu tanah airku, Sabah tanah airku. Silakan. Ya, polisi intelektual. Jadi ini, teman-teman seperti dalam kondisi dunia itu pendapat dalam artikel perkara 20 yang akan kita lihat sebentar saja lagi. Jadi itu perlu ini sedikit saya akan jelaskan pendek saja sebab masih terdapat beberapa bab yang lebih
menjelaskan dengan lebih jelas dan lebih kita pahami. Dan selepas ini teman-teman, ada satu persoalan yang kita mungkin kurang pahami ataupun ingin mau tanya, ada sesi dialog selepas pembelajaran ini. Kami lebih suka katakan pembelajaran sebab kita sama-sama mengetahui. Ini PNP, pengajaran dan pembelajaran. Jadi ini, kenapa sahabat dan sahabat bersetuju? Nah, ini cukup jelas, saudara. Kenapa sahabat dan sahabat bersetuju untuk membentuk Malaysia? Hal sebab dari kita itu. Oke. Maka yang penting, ya, sahabat dipimpin oleh dua pemimpin kita yang benar. Biasanya ekonomi tidak akan seperti dengan pemimpin Malaya dan pemimpin Singapura. Lee Kuan Yew dan Tunku Abdul Rahman. Ekonomi mereka tidak setanding. Maksud saya di sini, kita punya Donald Stevens cuma lulusan Sintang 5. Lulus apa? Cuma kerja muta. Karena Melayu lulusan undang-undang United Kingdom, Lee Kuan Yew dan Tunku Abdul Rahman. Kemudian setelah berlaku perbincangan seterusnya, mengapa sahabat dan sahabat bersetuju untuk membentuk Malaysia karena jaminan oleh Tunku Abdul Rahman. Jaminan itu Tunku Abdul Rahman. Tadi Tunku Abdul Rahman pada 2 Oktober 62. Saya melihat perkara yang penting mengenai Malaysia yang sebenarnya. Ini adalah untuk membolehkan wilayah kolonial berubah kedudukan daripada dijajah kepada pemerintah sendiri sekaligus merdeka dalam Malaysia. Tetapi ini saya tidak setuju merdeka dalam Malaysia, sedangkan Sabah sudah merdeka ketika itu. Hari penjajahan sudah berakhir dan bukan hasrat Malaya untuk meneruskan penjajahan. Apabila wilayah kolonial menjadi sebahagian Malaysia, ia bukan dijajah lagi, tetapi menjadi sebagai rakyat kongsi dan sama taraf. Itu anaknya dan kemudian lagi. Tapi kita kena pikir apa yang berlaku sekarang. Dan seterusnya. Ini kenyataan Tunku Abdul Rahman di Washington. Ini 30 Agustus 63. Kebenaran perubahan Malaysia adalah untuk memberikan hak berdikari sebagai rakan kongsi setara dengan Malaya, Sarawak, dan Singapura. Sebab 4 buah negara yang telah mendukungkan gagasan Malaysia. Oke. Walau bagaimanapun, Sabah tidak menerima rujukan Malaya mendukungkan Malaysia sewenang-wenangnya. Walaupun pemimpin kita ketika itu cuma lulusan tingkatan 5 dan darjah 4, mereka masih mempunyai satu pemikiran yang bagus. Mereka telah menyatakan ataupun telah menyatakan perkara 20 perkara dalam perubahan gagasan Malaysia. Sarawak menyatakan 18. Jadi ini dapat kami perkara 20 perubahan gagasan Malaysia tidak diajar di sekolah-sekolah. Sekolah rendah, sekolah menengah, IPT tidak diajar. Sebab itulah satu pembohongan kepada kita semua. Sepatutnya perubahan Malaysia diajar di sekolah dengan lebih terperinci supaya sejarah ini tidak lurus begitu saja. Tetapi Kementerian Pelajaran Malaysia sekarang mahunya tingkatan 5, tingkatan 6 lulus kredit sejarah. Sedangkan sejarah yang diajar di sekolah itu tidak berlibat. Sejarah sama semua yang ada di sana, Laksalit, Raja Kobo, Sarawak, Rentap, dan Sumaraja. Ini dari beberapa inilah perkara 20 yang sepatutnya menjadi tunjang perjuangan kita. Tetapi yang sedih ya, ramai pemimpin kita sendiri yang menafikan perkara 20. Inilah yang dinamakan Barua Mary. Lihat kamu, maksud Barua adalah orang tempatan yang menafikan hak yang sendiri dalam negeri sana. Itulah maksud Barua dalam kamus. Oke, jadi
Saudara kembali berkata bersama dalam perkara